Bilimede. Lagi kan ni negi berdua es? Ya ni, nane negi. Bilimede. Ami je, mana itu mini min? Itu mini min. Bagaimana? Kami je ye buang lega bin. Cawu juga lega es. Sudah? Eh su. Atare? Eh. Atare? Kita re banyak. Kain ni ruas kita ni terun gomnya. Aja kongkong katang. Ya? Atarun? Kongkong kapsa. Gigera le lega ngar le. Mana ni negi kami mandi sudah ni. Ane negi kal. Kami mandi ni gay. Kami kan nak cikai. Eh. Tebe aku tu kaje, tebe aku kaje, yero, yero, kaitar, kaitar, yero, yero, hah? Tebe aku kaje, tebe aku kaje, hidita, hidita. Ane nak nafsi ni, ragu tak? Tebe nafsi ni, aje hidita, nafsi ni, tebe hidita. Eh? Suka yang lagi suka tengok video, ne. Oh hidita, hidita, hidita. Gigerannya kau esima, amji baru esima. Yang lembaga tu? Eh, ragu tak? So gigeru aku. Muda, muda. Ini ni, wah sejauh jauh. Muda. Guna, mak. Kami jadi. Kau tiga gini, kami mana? Ia teruna raga-raga. Sini yang mana, orang? Kepai syarawan. Terlukumnya. Gel di tu. Terlukumnya. Gel. Nah, kau tati fa. Tapi kumnya, orang. Indah kami berak. Tapi kumnya. Gel di tu. Ehud, nanti udah. 24 Orang rumah sihat kamu. Ya kamu. Orang rumah sihat kamu. Eh. Ame jaya. Eh. Bima. Eh. Bima. Miumnya. Miumnya. Ah. Kamu. Ame sih gear. Ngah gear. Hai kasih sabi. Ah. Kasih sabi. Katar. Tarwinya. Kamu. Eh. Oi. Ah. Kualijin ame kasih sabi my friend. Hah? Gear. Gear. Tahu sahaja. Gas material orang. Gas material. Eh. Iklan itu. Gear loh. Eh. Unanya, kasih safi, kamu mau? Iker ni dia sampai apa tapain main tu? Kau beres deh, kikurin saya, nyuruh saya. Tosih, nyuruh saya. Tosih, kiri benti kau itu? Benti kau itu orang jiru tu. Ia ucapan ni je tu kal, my friend. Kiri je tu kal. Ni kosua, kau tu kau itu ni. Latest design ni sini. Kau loh elah sangat. Kau punu Dubai this design. Kau download ni aku tak mutin mutanda awak alai. Alai mau izinatai. Ijinatai itu apa? Anak cini ina umi. Anatai. Inatai. Inatai. Ini bingar. Kau cuma ni ibu aku tak gila jai. Lao, kamu lao, kami jalan lao. Kamu kubas putih ni. Eh. Okey, lekang lali siap kondo kan? Eh. Wagi lekang sih tu. Eh. Kita lali 75. Awak awak awun sih ni? Gaji lah. 75. Gaji lah, gaji lah. 75. Gaji lah. Material ni kita masih sih ni yang kau almost leather. Geruah. Almost leather. Geruah. Kata dulu ni pak, nyambil. Ah, kata dulu nyambil. Gay barang. Kau ni kumye. Agiwendi kau itu. Kau. Arah ini. 73. Mana? Tersap. Tarta. Kau ni tu ni lah pak. Turun korang kumye berdua sih ber. Kenapa ya bu? Ia kau.